Hai anak-anak Prazamrud yang cikgu sayangi sekalian. Apa khabar kamu hari ini? Cikgu harap semuanya sihat sejahtera. Okey, pada minggu ini cikgu telah terangkan mengenai tema buah-buahan. Cuba sebut kembali apa dia buah-buahan yang telah cikgu ajar. Sebut sama-sama. Buah apa cikgu dah ajar? Buah apple, buah nanas, buah langsat, buah strawberry. Lagi? Banyak kan? Kamu suka tak makan buah-buahan? Mestilah suka sebab buah-buahan adalah buah-buahan yang berkhasiat. Ia bagus untuk tubuh badan kamu. Okey, pada hari ini cikgu akan menerangkan mengenai cara-cara untuk membuat tugasan 3D buah apple. Siapa suka makan buah apple? Angkat tangan. Ramai kan suka makan buah apple. Cuba kamu terangkan pada cikgu, buah apple ni ada banyak warna tak? Yang selalu kita jumpa ada dua jenis warna buah apple, iaitu warna merah dan juga warna hijau. Hari ini kita akan melakukan tugasan buah apple 3D. Nak tahu tak macam mana? Jom! Ini ialah bahan-bahan yang kita perlukan. Modul pengajaran dan pembelajaran prasekolah tema buah-buahan. Ya, ini gambarnya ya. Okey, pertama sekali kamu perlu pensel warna, modul, gunting, gam. Kamu perlu melukis kembali gambar apple di dalam modul ini dan kalau ada printer, kamu minta ibu atau ayah printkan saja ataupun poterstik saja gambar apple ni kepada dua. Kepada dua ni cikgu dah poterstik dua. Okey, mula-mula sekali apa yang perlu kamu lakukan, kamu perlu warnakan. Warnakan kedua-dua buah apple yang telah di fotostik tadi. Warnakan merah. Warnakan merah. Okay, warnakan dua-dua sekali. Dua-dua sekali yang telah kita fotostik tadi. Fotostik daripada modul tadi. Okey, yang kedua, kamu keluarkan warna hijau. Kamu keluarkan warna hijau dan kamu warna daun pada modul tadi. Warnakan daun dengan warna hijau. Warna cantik-cantik tau. Jangan keluar daripada garisan. Okey, kamu warnakan gambar daun tu dengan cermat. Okey, selepas sudah siap, kamu warna gambar daun dengan warna hijau. Ambil warna coklat pula. Nah, kita nak warnakan batang dia ya. Warna coklat. Okey, warna dengan kemas. Untuk batang, kita warnakan warna coklat. Ini dia, kita dah warna batang buah apple tu ataupun dia punya bahagian atasnya dengan warna coklat. Selepas itu, apa yang perlu kamu lakukan ialah kamu perlu mengambil gunting. Ini minta bantuan mak ayah, jangan kamu gunting dengan sendiri-sendiri ya. Dekat dalam kelas pun cikgu, kalau kita buat aktiviti menggunting, cikgu perhati ya. Kita kena pantau sebab gunting ni walaupun kita nampak macam ni je tapi bahaya sebab ia tajam. Kena gunakan dengan berhati-hati. Gunting macam cikgu ajar, perlahan-lahan, jangan gopoh-gopoh ya. Ambil dua kertas yang kamu warna tadi, yang warna merah untuk apple, buah apple tu kamu gunting perlahan-lahan ya. Gunting ikut garisan dengan perlahan-lahan macam yang cikgu ajar. Nampak tak untuk bahagian batang itu tak payah. Kamu terus je. Tak payah ambil. Cikgu nak bahagian buah sahaja. Boleh? Tada! Dah siap gunting dua buah apple yang berwarna merah yang telah kita warnakan tadi. Ya, macam ni ya. Dua buah apple ataupun buah apple yang apple putus stick tu kamu warnakan dan perlu digunting macam ni. Daun dengan batang ni tak payah. Kamu terus je gunting macam ni. Okey, boleh? Nak tahu apa step seterusnya tak? Jom ikut cikgu.
Ini dia buah apple, gambar buah apple yang telah kita gunting tadi. Mula-mula cikgu nak kamu lipatkan kepada dua bahagian macam ni. Kamu lipat elok-elok bagi sama ya. Dua-dua bahagian tu sama rata. Lepas tu kamu tekan sikit bagi dia sama kedua-dua belah bahagian. Macam ni ya. Okey. Lipat, ketepikan dulu dan ambil satu lagi buat yang sama juga. Lipat kepada dua bahagian yang sama. Okey, sama macam tadi. Kita dah dapat gambar dua buah apple yang telah kita lipat tadi macam ni. Okey, seterusnya kelas, ambil gambar buah apple yang telah kamu lipat tadi. Letak sini ya. Lepas tu ambilkan gam. Guna je apa-apa gam yang ada. Cikgu nak kamu gam dulu dekat bahagian tepi. Macam ni. Okey, letak gam. Letak elok-elok ya. Jangan kena comot-comot pula. Biar kerja tu biar kemas. Okey, setelah lipat dan letakkan gam, kamu letakkan sebahagian buah apple yang telah gambar buah apple yang telah kamu lekatkan tu. Letak dekat separuh buah apple ni. Selepas tu kamu ambil lagi sebahagian gambar buah apple yang telah kamu lipat tadi, letakkan gam macam tadi. Okey, letak elok-elok. Seterusnya kamu tampar dekat sebelah lagi gambar buah apple. Okey, tampar elok-elok bagi kemas ya. Okey, setelah kamu tampar dua-dua bahagian tu, kamu letakkan gam ya. Nampak tak? Okey, letakkan gam dekat tengah-tengah macam ni. Okey, ni pun sama. Nah, letakkan gam. Seterusnya kamu buka bahagian yang separuh tu, kamu gamkan kepada tengah-tengah tu. Alright. Okey, gam macam ni. Okey, nampak tak kelas? Okey. Tada! Dah jadi kita punya 3D buah apple. Lihat dekat-dekat sikit. 3D buah apple ni macam ni. Bila kita tengok belah sini pun nampak buah apple. Tengok belah sini pun nampak. Cantik tak? Kan? Mestilah cantik. Okey. 3D buah apple ni sangat cantik bila kita lihat. Cikgu nak kamu buat tugasan macam ni juga ya. Dan selepas kamu buat 3D buah apple tu, ingat dekat bawah ni ada tulisan apple. Macam mana ejaan untuk perkataan apple? Kita eja sama-sama. E-A-P-A-L-P-A-L-E. Apple. Cikgu nak kamu warnakan juga perkataan apple ni. Okey, boleh tak buat tugasan ni kelas? Mestilah boleh. Semuanya hebat-hebat anak murid cikgu. Okey, kita dah sampai ke akhir sesi pembelajaran. Kita akan berjumpa lagi untuk sesi akan datang. Cikgu ucapkan selamat melakukan tugasan. Buat dengan cantik dan hantar gambar kepada cikgu ya. Okey, cikgu akhiri. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sayang kamu. Cantik tadi.